Pembelian secara dalam talian semakin mendapat sambutan. Ia terbukti apabila platform membeli belah dalam talian Shopback mencatat peningkatan jualan sebanyak 110% dalam tempoh hanya sebulan sempena musim perayaan tahun ini. Antara kategori paling mendapat perhatian ialah pelancongan, barangan dapur, fashion serta barangan kecantikan dan kesihatan. Ikuti laporan lanjut wartawan Kamal Firmansyah Kamaluddin. Jelas pengurus besarnya Alvin Gill, disebabkan konsep pemulangan wang yang ditawarkan aplikasi ini, kategori pelancongan mencatat peratusan tertinggi iaitu 180% berbanding tahun sebelumnya. One was that Shopback allows users to be able to earn up to 6% cashback when they book on their hotels, flights or tour activities from stores such as Expedia and Booking.com. So that's a lot of savings on your travel purchases. I think the second point is that since last year to this year, we've been able to bring more new online stores so Malaysians can earn cashback, such as Traveloka and Klook. Tambahnya, dari pemerhatian syarikat tersebut, penggunaan aplikasi Shopback yang paling tinggi adalah antara jam 2 hingga 4 petang. Secara purata, setiap pembeli membelanjakan RM288 bagi setiap transaksi. Ia merupakan peningkatan jumlah perbelanjaan sebanyak 30% berbanding tahun sebelumnya. And during this campaign, we actually focus on four big focus. The first week is travel. Second week focus is fashion and beauty. Third week focus is on home and groceries. And our fourth is of course the last Raya deals. Setakat ini, Shopback telah menjalin kerjasama dengan lebih 500 syarikat dalam talian ternama yang menawarkan pelbagai jenis barangan dan perkhidmatan. Lebih 1,000,000 orang mendaftar dan menggunakan perkhidmatan platform membeli belah dalam talian itu. Kamal Firmansyah Kamaluddin melaporkan untuk Berita RTM.